Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saudara dan saudari rakyat Malaysia yang saya kasihi. Seperti mana yang telah diumumkan, kerajaan akan melaksanakan perintah kawalan pergerakan yang lebih ketat atau total lockdown untuk tempoh dua minggu bermula esok 1 Jun hingga 14 Jun 2021. Semua sektor sosial dan ekonomi ditutup kecuali sektor-sektor yang dikategorikan sebagai sektor ekonomi dan perkhidmatan perlu. Tindakan ini diambil setelah tren peningkatan kes-kes COVID-19 menunjukkan kenaikan yang amat mendadak dengan mencatat kes-kes kematian yang tinggi setiap hari. Sekiranya tindakan drastik tidak diambil dengan kadar segera, dikhawatiri sistem kesihatan di negara kita akan runtuh dan kita akan berhadapan dengan satu malapetaka yang lebih besar. Na'udzubillah. Seperti mana yang saya telah tegaskan sebelum ini, penutupan sektor-sektor ekonomi akan memberi kesan yang amat besar kepada ekonomi negara dan kehidupan rakyat. Saya ingin berterus terang bahawa kerajaan mempunyai ruang fiskal yang amat terhad untuk berbelanja pada masa ini. Namun atas dasar keprihatinan terhadap kebajikan rakyat, kerajaan akan berusaha sedaya upaya untuk memastikan wujud keseimbangan antara lives and livelihood iaitu keperluan untuk melindungi nyawa dan menjamin kesejahteraan rakyat termasuklah peluang saudara-saudari mencari nafkah untuk keluarga tersayang sepanjang tempoh PKP ini. Semenjak COVID-19 melanda negara. Kerajaan telah pun melaksanakan pelbagai pakej bantuan dan ransangan ekonomi berjumlah 340 bilion ringgit. Sehingga kini ia telah memanfaatkan lebih 20 juta ahli isi rumah serta lebih daripada 2 juta peniagaan dengan suntikan ekonomi melebihi 200 bilion ringgit. Justru terdapat lebih daripada 100 bilion ringgit lagi daripada nilai pakej rangsangan untuk disalurkan sepanjang tahun ini. Sebagai tambahan, pakej tersebut dilengkapi oleh inisiatif belanjawan 2021 berjumlah 322.5 bilion ringgit. Dengan suntikan fiskal dan langkah yang telah diumumkan kita dapat lihat ekonomi semakin pulih menggambarkan hasil dan impak positif untuk terus melonjakkan pertumbuhan ekonomi menyokong penjagaan dan menyediakan bantuan kepada rakyat dan sektor ekonomi yang terkesan pertumbuhan KDNK pada bulan Mei tahun ini telah melonjak sebanyak 6% nilai tertinggi semenjak pandemik COVID-19 melanda negara. Saudara dan saudari yang saya kasihi sekalian, maka seperti mana yang dijanjikan, hari ini saya ingin mengumumkan program bantuan pemerkasa tambahan atau pemerkasa plus sebagai inisiatif terbaru kerajaan untuk membantu meredakan cabaran yang dihadapi terutamanya ekoran pelaksanaan PKP pada masa ini. Nilai keseluruhan program Pemerkasa Plus ini adalah berjumlah 40 bilion ringgit. Di mana suntikan langsung fiskal kerajaan sebanyak 5 bilion ringgit. Langkah baru Pemerkasa Plus ini akan dilaksanakan berlandaskan tiga matlamat utama seperti berikut. Pertama, mempertingkatkan kapasiti kesihatan awam. Kedua, meneruskan agenda prihatin rakyat. Dan ketiga, menyokong kelangsungan perniagaan. Saudara-saudari sekalian, kerajaan akan memastikan kapasiti Kesehatan awam sentiasa diberikan keutamaan. Seperti kenyataan saya sebelum ini, kita akan beralih ke fasa-fasa PKP secara berperingkat berdasarkan penilaian risiko oleh Kementerian Kesehatan Malaysia KKM mengambil kira antara lain jumlah kes COVID serta penggunaan kapasiti hospital serta ICU. Sebungaan itu kerajaan bersetuju untuk menambah peruntukan 1 bilion ringgit bagi meningkatkan kapasiti dan memperkukuhkan kesihatan awam. Pertambahan peruntukan ini adalah komitmen kerajaan Perikatan Nasional untuk memastikan sistem kesihatan tidak akan runtuh dan beroperasi dengan berkesan maka langkah-langkah berikut akan diberikan perhatian. Pertama, memperuntukkan 450 juta ringgit bagi meningkatkan kapasiti katil dan peralatan ICU bagi rawatan COVID-19 bukan sahaja di hospital seliaan KKM tetapi juga di hospital pengajar universiti awam seperti di UiTM UPM dan UKM serta melalui Hospital Medan ATM seperti di Sabah dan Sarawak. Selain itu, penyumbaran luar juga akan dilaksanakan kepada hospital swasta. Jumlah ini termasuk 200 juta ringgit yang diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Keuangan pada 22 Mei baru-baru ini. Kedua, memperuntukkan RM550 juta ringgit untuk menampung keperluan perbelanjaan berkaitan COVID-19 pelbagai agensi antaranya pertambahan kos operasi dan pengurusan dalam menangani krisis kesihatan COVID termasuklah ubat, ubatan, reagen untuk saringan dan lantikan pegawai secara kontrak dan ini juga termasuk kos pengoperasian pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 atau PKRC di MAEPS dan di peringkat negeri dan ketiga melanjutkan tempoh perkhidmatan lebih 14,000 14,000 pegawai perubatan dan jururawat lantikan kontrak sedia ada sehingga tahun 2022 Sebagai tambahan, kerajaan juga akan melantik semula lebih 500 petugas kesihatan yang bersara wajib tahun ini secara kontrak. Saya juga telah mengarahkan Yang Berhormat Menteri Mosti untuk mempercepatkan pemberian vaksin melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan atau PICK. Saya dimaklumkan pemberian dos pada bulan Mei telah pun mencapai purata 80,000 dos sehari. Dan insyaAllah menjelang akhir Jun nanti kita mampu untuk mencapai sasaran 150,000 dos sehari melalui penambahan terimaan vaksin daripada syarikat pengeluar, penambahan pusat-pusat pemberian vaksin, memperkenalkan kaedah pemberian secara pandu lalu dan penambahan anggota sukarelawan. Berdasarkan anjuran ataupun unjuran pelaksanaan PICK secara keseluruhan disasarkan untuk selesai menjelang bulan Disember 2021 dengan negeri berkepadatan penduduk tinggi seperti Selangor, Kuala Lumpur, Johor dan Pulau Pinang menjelang Oktober saya merayu supaya rakyat yang telah mendapat tempahan vaksin untuk hadir di mana-mana pusat pemberian vaksin yang ditetapkan adalah menjadi tanggungjawab kita bersama untuk memastikan negara mencapai immunity kelompok menjelang akhir tahun ini ataupun lebih awal lagi. Saya juga mendengar keluhan rakyat terutamanya warga emas dan mereka yang tinggal jauh yang mengalami kesukaran untuk hadir ke PPV. Dan oleh itu, saya telah mengarahkan supaya aset-aset kerajaan seperti bas, van dan kenderaan pool digerakkan bagi tujuan ini. Dan saya amat mengandung-andungkan kerjasama pihak swasta NGO dan pertubuhan masyarakat awam untuk turut menggiatkan usaha ini. Setara dan setari yang saya kasihi sekalian, bagi matlamat kedua, kerajaan akan terus mengutamakan agenda prihatin rakyat. Ini terutamanya bagi memastikan kesejahteraan dan kelangsungan hidup golongan rentan dan pekerja yang bergantung pada upah harian dapat terus dibantu. Tidak dinafikan, mereka inilah antara yang paling terkesan susulan penguatkuasaan PKP ini. Sebuangan itu, kerajaan bersetuju untuk memperuntukkan 2.1 bilion ringgit bagi menambah kadar program bantuan prihatin rakyat atau BPR. Dan bagi kategori isi rumah yang berpendapatan di bawah RM2,500, mereka akan menerima kadar BPR tambahan sebanyak RM500 lagi dan isi rumah berpendapatan antara RM2,501 hingga RM5,000 akan menerima kadar sebanyak RM300. Gulungan bujang pula akan menerima RM100. BPR tambahan ini akan mula dimasukkan ke akaun penerima pada hujung bulan Jun nanti. Bayaran ini merupakan tambahan kepada fasa bayaran terakhir BPR bulan September kelak sebanyak 2.4 bilion ringgit. Seterusnya saya juga mendengar permintaan rakyat supaya kerajaan menimbang semula pemberian moratorium Subungan itu hasil perbincangan bersama Bank Negara Malaysia (BNM), industri perbankan memberikan jaminan dan komitmen penuh untuk terus memberikan bantuan pembayaran balik pinjaman dan moratorium. Oleh itu, bagi semua golongan B40 dan rakyat yang terjejas ekoran kehilangan pekerjaan, serta perusahaan mikro dan PKS yang tidak dibenarkan beroperasi dalam tempoh PKP, anda diberikan pilihan untuk mendapatkan kelulusan moratorium secara otomatik secara automatik selama 3 bulan atau boleh memilih untuk mendapatkan pengurangan bayaran balik secara ansuran sebanyak 50% selama tempoh 6 bulan. Inisiatif ini akan dilaksanakan segera pada bulan Jun yang dijangka memanfaatkan lebih dari 5 juta peminjam dengan nilai sehingga 30 bilion ringgit. Insya-Allah industri perbankan akan memberikan maklumat lebih terperinci berhubung perkara ini mulai esok. Dan saya berharap pengumuman moratorium automatik ini dapat memberi sedikit kelegaan kepada peminjam institusi perbankan. Para peminjam hanya perlu menghubungi bank masing-masing untuk mendapat manfaat bantuan ini. Kerajaan juga akan melancarkan skim rehabilitasi sewa beli bas dan teksi pada minggu ini dengan nilai peruntukan 1 bilion ringgit. Melalui skim ini, pengusaha bas dan teksi yang layak boleh mendapatkan moratorium pinjaman sehingga 12 bulan dan melanjutkan tempoh pinjaman sehingga 36 bulan. Saya menyarankan supaya agensi dan syarikat kerajaan menawarkan penaguhan baran balik pinjaman serta diskaun sewa premis perniagaan. Pihak MARA pula akan meneruskan program Mara Prihatin Peace of Mind yang dibuka sehingga 31 Julai 2021. Peminjam boleh memohon secara dalam talian untuk membuat penjadualan semula baran balik, pinjaman pelajaran atau moratorium dan bagi usahawan Mara yang terkesan akibat penutupan ekonomi pemberian diskaun 30% ke atas sewaan premis perniagaan akan diberi mulai bulan Mei sehingga Julai 2021. Seterusnya adalah berkaitan pekerjaan. Tidak dinafikan pelaksanaan PKP 3.0 ini akan memberikan kesan kepada sebilangan besar rakyat kita terutamanya risiko kehilangan pekerjaan dan pengurangan pendapatan akibat penutupan kebanyakan sektor ekonomi. Maka kerajaan bersetuju untuk melanjutkan program subsidi upah di bawah perkeso selama satu bulan bagi semua sektor ekonomi yang terkesan dengan kos 1.5 bilion ringgit dengan had 500 pekerja bagi setiap permohonan ditanggung oleh kerajaan adalah dijangkakan 2.5 juta pekerja dan lebih 200 ribu majikan akan mendapat manfaat. Selain itu, majikan yang berdaftar dengan pembangunan sumber manusia berhad akan diberikan pengecualian pembaran levy selama satu bulan pada bulan Jun 2021. Pada masa yang sama, Pekerja juga boleh meningkatkan pengetahuan dan kemahiran melalui portal pembelajaran e-latih secara percuma yang melibatkan lebih 400 modul dan kursus kemahiran. Setara dan setari yang saya kasihi sekalian, seterusnya bagi matlamat ketiga, kerajaan akan terus membantu untuk memastikan kelangsungan perniagaan khususnya kepada PKS dalam menguruskan aliran tunai mereka. Salah satu inisiatif yang telah diperkenalkan oleh kerajaan adalah melalui pemberian geran khas prihatin atau GKP. Subungan itu suka cerita diumumkan kadar GKP akan ditambah sebanyak RM500 kepada RM1,500. Nah, ini bermakna hampir 1 juta PKS dan perusahaan mikro akan menerima RM1,000 pada pertengahan bulan Jun dan RM500 lagi akan disalurkan pada bulan Julai. Saya so, juga ingin tegaskan, berdasarkan SOP terbaru yang diumumkan, kerajaan masih membenarkan operasi jual-beli peniaga kecil, penjaja jalanan dan termasuklah perusahaan mikro. Oleh itu, sekiranya para peniaga ingin mendapatkan pembiayaan mikrokredit sebagai modal kerja sebanyak 1.5 bilion ringgit disediakan bagi sepanjang tahun ini oleh BSN, Tekun, Mara, SME Corp dan Yapin dengan kadar pembiayaan serendah 3%. Selain itu, bagi membantu aliran tunai syarikat dan PKS, institusi perbankan akan terus menawarkan kemudahan pembiayaan dan pinjaman. Dana institusi perbankan telah dimantapkan lagi melalui pelbagai fasiliti pinjaman mudah PKS pembiayaan Bank Negara Malaysia yang masih berbaki RM5 bilion. Untuk menyokong lagi PKS, BNM akan menambah fasiliti kemudahan bantuan dan pemulihan bersasar untuk PKS terjejas sebanyak 2 bilion ringgit. Dengan itu jumlah dana pinjaman untuk PKS dengan kadar pinjaman serendah 3.5% yang masih tersedia adalah sebanyak 7 bilion ringgit. Selain itu tidak dinafikan Semasa tempoh PKP ini dia turut memberikan kesan kepada pemandu teksi, kereta sewa dan bas sekolah. Dan bagi mengurangkan beban mereka, kerajaan bersetuju memberi bantuan khas secara one off sebanyak RM500 kepada 17,000 pemandu pelancong, 40,000 pemandu teksi, 11,000 pemandu bas sekolah. 4,000 bas persiaran dan 62,000 pemandu kereta sewa dan e-hailing. Bantuan ini yang berjumlah 68 juta ringgit akan disalurkan kepada penerima yang berdaftar pada bulan Julai nanti insya-Allah. Selain itu sebagai salah satu usaha mengurangkan beban peniagaan, lembaga hasil dalam negeri akan mempertimbangkan rayuan pengenaan penalti dan menangguhkan pembayaran penalti ke tahun 2022 serta menyediakan penjadualan semula bayaran cukai tertunggak bagi pembayar cukai dan penyiagaan yang terjejas. Suruhanjaya Syarikat Malaysia juga bersetuju untuk memperkenalkan semula pelanjutan untuk penghantaran penyata keuangan. Pelaksanaan mesyuarat tahunan bagi syarikat awam yang tersenarai di Bursa Malaysia dan moratorium denda bagi penghantaran lambat dokumen berkanun. SSM juga akan mengecualikan bayaran lewat untuk memperbarui lesen perniagaan sehingga 31 Disember 2021 bagi PKS Mikro serta perniagaan milikan tunggal dan perkongsian. Di samping itu, Akta Langkah Sementara bagi mengurangkan kesan penyakit COVID-19 atau Akta 829 akan ditambah baik bagi membantu individu dan penyagaan yang terkesan. Perlindungan berkaitan ketidakupayaan untuk melaksanakan obligasi kontrak akan dilanjutkan tempoh kuat kuasanya sehingga 31 Disember 2021. Subungan ini kerajaan menyediakan bantuan penghematan pengantaraan atau mediation secara percuma melalui pusat mediasi COVID kepada semua individu atau perniagaan tanpa mengira latar belakang. Seterusnya, kerajaan akan melanjutkan pemberian diskaun bil elektrik kepada sektor yang terjejas. Subungan itu, pengendali hotel agensi pengebaraan dan pelancongan, premis dan kompleks memberi belah, pusat-pusat konvensyen, -pusat taman tema dan pejabat syarikat penerbangan tempatan layak menerima diskaun bil elektrik sebanyak 10% selama 3 bulan tambahan antara bulan Julai sehingga September 2021. Kerajaan juga bersetuju untuk memberikan potongan khas kepada pemilik bangunan dan ruang peniagaan yang menawarkan pengurangan sewa premis peniagaan kepada PKS dan bukan PKS untuk tempoh 6 bulan lagi sehingga 31 Disember 2021 bagi pengurangan sewa sekurang-kurangnya 30% daripada kadar sewa semasa. Selain itu, pelanjutan sehingga 31 Disember 2021 bagi pengecualian cukai pelancongan dan cukai perkhidmatan ke atas penginapan yang disediakan oleh pengendali hotel masih berterusan. Saudara saya sekalian, semasa pembentangan pakej penjana pada Jun 2020, kerajaan telah mengumumkan pengecualian duty stamp kempen pemilikan rumah atau HOC yang akan berakhir pada hari ini 31 Mei. Suka diumumkan kerajaan bersetuju untuk melanjutkan pengecualian duty stamp OC tersebut sehingga 31 Disember 2021. Kerajaan juga bersetuju untuk melanjutkan pengecualian cukai jualan ke atas kenderaan penumpang CKD dan CBU import yang sebelum ini diumumkan ...di bawah inisiatif penjana mulai 1 Julai 2021... ...sehingga 31 Disember 2021. Sedara-sedari yang dikasih sekalian... ...ingin saya tekankan sekali lagi. Selain inisiatif yang diumumkan pada malam ini... ...masih terdapat pelbagai program pakej ransangan yang bernilai lebih daripada 100 bilion ringgit yang masih dalam pelaksanaan. Dari segi perbelanjaan langsung daripada kerajaan kumpulan wang COVID-19 telah pun diluluskan dengan siling 65 bilion ringgit. Sebanyak 38 bilion ringgit telah pun dibelanjakan bagi tahun 2020 dan sehingga April 2021 10 bilion ringgit lagi telah disalurkan. Jadi baki sebanyak 17 bilion ringgit akan dibelanjakan lagi pada tempoh yang terdekat dan antara inisiatif dan program ini termasuklah pertama BPR fasa 2 yang baru saja dilaksanakan awal Mei yang lepas dengan peruntukan sebanyak 2.7 bilion ringgit yang telah pun disalurkan kepada 8.4 juta penerima dengan bayaran fasa 3 bernilai 2.4 bilion ringgit dijadualkan untuk bulan September akan datang. Keduanya, program subsidi upah, insentif penggajian serta program latihan untuk membantu menjamin pekerjaan yang sedia ada serta menggalakkan penyediaan pekerjaan baru dengan sasaran RM500,000 untuk tahun ini. Ketiga, pelaksanaan projek-projek kecil dengan peruntukan lebih RM2 bilion untuk dibelanjakan memanfaatkan kontraktor kelas G1 hingga G4 bagi pembaikan infrastruktur dan fasiliti awam. Keempat, program jaringan prihatin bernilai 2 bilion ringgit yang juga dilancarkan pada awal Mei lalu bagi membantu 8.4 juta penerima BPR untuk melanggan perkhidmatan telekomunikasi ataupun mendapatkan peranti telefon mudah alih. Dan kelima, program e-belia. Ia akan dibuka pendaftarannya mulai esok 1 Jun 2021 bagi membolehkan 2 juta belia dan pelajar IPT yang layak untuk mendapatkan kredit bernilai RM150 dari penyedia perkhidmatan e-tunai. Setara dan setara yang saya kasih sekalian, Inilah antara usaha kerajaan sebagai meneruskan agenda prihatin rakyat dan komitmen kerajaan Perikatan Nasional dalam menguruskan krisis yang melanda ini. Saya amat menghargai dan berterima kasih kepada semua pihak yang kekal teguh bersama-sama kerajaan tanpa mengira kawan ataupun lawan dalam menghadapi situasi yang tidak pernah kita jangkakan ini. Dalam capai matlamat ini, kerajaan akan terus mengutamakan pendekatan whole of government dan whole of society dalam memerangi pandemik COVID-19. Ini merujuk usaha mengoptimumkan seluruh tenaga kerja kesihatan dan peranan frontliners yang bertindak di lapangan serta peranan seluruh rakyat Malaysia yang turut sama membantu untuk memutuskan rantaian COVID-19 ini. Sebagai penutup pada inisiatif Pemerkasa Plus ini, sebanyak yang telah diamalkan semasa PKP pertama tahun lalu, saya ingin memaklumkan tanda sokongan barisan Menteri dan Timbalan Menteri dengan tidak mengambil gaji selama tiga bulan mulai Jun 2021. Gaji yang tidak diambil ini akan disumbangkan ke dalam akaun amanah bencana sebagai membiayai pembelanjaan berkaitan COVID-19. Saudara dan saudari yang saya kasihi sekalian, keputusan untuk melaksanakan lockdown ini adalah satu keputusan yang suka tetapi terpaksa dibuat. Sama ada lockdown yang dilaksanakan ini akan berjaya ataupun tidak kesemuanya adalah terserah kepada saudara dan saudari serta ketentuan ilahi. Kerajaan telah menutup hampir semua sektor ekonomi dan sosial untuk mengurangkan pergerakan rakyat dan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Saudara dan saudari dikandaki duduk di rumah, stay at home. Dan saya ulangi, just stay at home dan sentiasa patuh kepada SOP. Jika saudara dan saudari gagal mematuhi arahan ini, maka kita semua akan gagal. Nauzubillah. Pada para frontliners, bertabahlah. Saya tahu anda semua penat berperang melawan virus ini sejak lebih setahun yang lalu. Dan saya ingin ulangi penghargaan kerajaan yang tidak terhingga di atas segala jasa dan pengorbanan para frontliners kita di seluruh negara. Saya doakan agar anda semua terus diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengharungi cabaran dan dugaan yang amat besar ini. Saya juga mendoakan agar semua pesakit yang sedang bertarung melawan COVID-19 ini diberikan kesembuhan segera. Amin. Ya Rabbal Alamin. Saya dengan penuh duka cita mengucapkan takziah kepada seluruh ahli keluarga mangsa Covid-19 yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan anda semua tabah menghadapi dugaan yang amat berat ini. Marilah kita bersama-sama panjatkan doa ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan wabak yang sedang pun melanda negara kita dan seluruh dunia ini pada masa ini segera berakhir. و بالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته